Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan datang. Berita politik, berita semasa, berita ekonomi, berita kesihatan, pendidikan dan segalanya ada dalam channel ini. Salam sejahtera Malaysia. Berita seterusnya dipetik daripada bhonline.com bertajuk Ismail Sabri masuk menghadap Agong. Ahli Parlimen Berah yang juga adalah calon Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri tiba di pekarangan pintu 2 Istana Negara bagi menghadap Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdul Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Ismail Sabri yang juga naib Presiden UMNO tiba menaiki bas bersama ahli parlimen lain pada jam 1.15 tengah hari tadi. Beliau dijadual menghadap Yang di-Pertuan Agong untuk menyatakan secara lisan mengenai sokongan terhadap calon Perdana Menteri. Terdahulu, beberapa ahli parlimen daripada UMNO dan Bersatu yang dibagi kepada beberapa kumpulan dilihat masuk dan keluar dari pintu 2 Istana Negara selepas selesai menghadap Yang di-Pertuan Agong. Sekian berita. Untuk mendapatkan berita lengkap, sila layari is dari BH Online. Berita ini dipetik daripada BH Online bertarik 19 Ogos 2021 bertajuk Ismail Sabri masuk menghadap Agong. Kita jumpa lagi, Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama daulat tuanku.